Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi sambung hadiah ke seterusnya, hadiah ke 90. Jadi masih lagi kita dalam bab kitabul iman. Kitabul iman masih lagi pada fasal yang pertama. Hadis yang ke-12 daripada fasal. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min mawludin illa yuladu 'ala al-fitrah fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani kama tantajil bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a thumma yaqul فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله لا تبديل لخلق الله ذلك من القيم متفق عليه. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katanya dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang bayi yang lahir ke dunia ini, tidaklah dia dilahirkan melainkan dia ini dalam keadaan fitrah. Maka fa'abawahu, kedua ibu bapanya lah, yahawidanihi, menjadikan dia ini Yahudi, atau yunasiranihi, atau menjadikan dia ini Nasara, au yumajjisanihi, atau menjadikan dia ni majusi. Kita terjemah dulu pada kita syarah. Kama tuntaju, seperti mana ni Nabi buat perumpamaan lah. Buat perumpamaan keadaan macam mana bayi tersebut dilahirkan. Kama tuntajul bahimatu bahimatan, seperti mana binatang ternak, haiwan ternak, kambing, kolom, burung. Seperti mana binatang ternak yang melahirkan anak dalam keadaan tidak cacat. Hal tuhissuna fiha min jada'a, maka adakah kalian semua atau kamu semua tahusuna fiha, dapat tengok padanya situ, pada haiwan yang telah diberanak tadi itulah, min jada'a, ada sebarang cacat celah. Maknanya sini, kiranya kita tengok bayi tersebut lahir dalam keadaan cukup sifat molek, maka seperti binatang lah, bila binatang itu beranak dalam keadaan cukup sifat, maka kita tak kata dia cacat lah, cukup sifat molek, comel, dah, elok. Kemudian dia pun berkata, sini Abu Hurairah kata, sebab dalam riwayat lain daripada Bukhari Muslim, dia ada sebutlah, sebut perkataan Abu Hurairah. Cuma hadis dari Imam Tirmizi wa Tirmidzi ni semua aku saja. Dia ada banyak riwayat hadis ni. dan hadis lain yang dia bagi tahu sebutnya nama Abu Hurairah. Abu Hurairah aja baca ayat ni. Fitratullah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Dzalika ad-dinul qayyim. Fitratullah. Fitratullah adalah agama. Allati fataran nas 'alaiha, tetap teguhlah kamu di atas fitrah Allah, yang mana Allah Ta'ala ni telah menciptakan manusia dalam keadaan memang dia ni betul-betul bersedia je untuk mengikut agama Islam, yang mana fitrah tersebut la tabdila li khalqillah. Tidak ada perubahan, tidak ada perubahannya atas cipta Allah Ta'ala. Enggak boleh. Dzalika ad-dinul qayyim, cipta tersebut adalah agama yang kukuh, agama yang betul dan lurus. Hadis ini riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Hadis muttafaqun alaih. Jadi perkataan fitrah ni, hadis ni hadis satu hadis masyhur lah. Biasa dengar semua hadis ni, selalu dengar. Perkataan fitrah ni ada beberapa makna lah. Asal makna fitrah ni, kalau fitrah, perkataan fitrah seperti itu, makna dia sifat pembawaan. Kalau dia masuk perkataan Allah baru ada fitrah, dia jadi makna lain. Dia jadi makna dalam keadaan menurut pembawaan. Jadi hadis ni memberi makna setiap kanak-kanak yang dilahirkan, dia ni akan berada dalam keadaan pembawaan, yang mana dia akan jadi seperti itu apabila ayah dia didik dia macam tu. Contohnya Nabi bagi tahu contoh, yuhawidanihi, jika sekiranya dia dididik dengan acuan ataupun cara Yahudi, maka akan jadi Yahudi lah budak. Jika dia dididik dengan acuan Nasara, maka jadi Kristian, jadi Nasara lah dia. Itu makna fitrah. Dia condong ke arah apa? Untuk dibentuk. Apabila dibentuk, maka dia akan jadi macam tu. Sebab itulah kita tengok kanak-kanak ni mudah belajar. Tak? Kalau dah sekiranya anak tu Cina, Melayu, Perah, dia boleh kecek Melayu. Tak boleh kecek Cina. Kalau Melayu, Perah, tak? Kalau dibelah oleh orang Melayu, walaupun anak Cina, dia boleh kecek, dia boleh bercakapnya Melayu, tidak boleh bercakapnya Cina. Sebab dia dilahirkan dalam bentuk fitrah. Satu lagi tafsirannya, setiap budak ni dilahirkan dalam keadaan dia akan menurutinya agama Islam. Ada dalam diri dia ni kehendak untuk mengikut agama Islam. Sebab di alam barzakh dulu Allah Ta'ala biasa tanya, alastu birabbikum, tak adanya pertanyaan daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tanya semua roh, bila dikumpulkan semua roh, Allah Ta'ala tanya alastu birabbikum, bukankah aku ni Tuhan kamu? Maka semua roh jawab masa pada masa tu, qalu bala syahidna, bahkan ya kami menyaksikan, kami bersaksi bahawasanya Allah Ta'ala lah Rabb kami. Tak? Jadi bilanya ada ayat ni, maka sesuai juga dengan makna tadi. Setiap manusia ini dilahirkan, dia mempunyai fitrah, condong ke arah nama agama, agama Islam. Tapi jika dia tidak dicara dengan kehidupan Islam, dah, maka dia akan jadi selain Islam, akan jadi selain Islam. Sebab itulah budak-budak ni kecil-kecil kita kena ajar, kita kena asuh dengan asuhan Islam. Dah, kena asuh dengan asuhan Islam. Jadi kita hari ni bila belajar, dah, kita tahu hadis, cara macam mana nak didik anak-anak. Kita kena tukar cara didik lah. Kalau tak ada anak, ada cucu, kena tukar cara cucu lah pula, kalau boleh. Sebab lah ni, kita tengok sekarang ni kecil-kecil sudah diajar di sekolah-sekolah taskar dan sebagainya, benda-benda yang tidak sepatutnya diajar lah, benda-benda bid'ah dan sebagainya. Dia budak kecil lagi sudah ajar. Benda ni sudah sepatutnya. Tak, benda sudah sebati dengan anak-anak kecil kita. Maka di sinilah peranan ibu bapa. Untuk mendidik anak-anak ni adalah peranannya ibu bapa. Jika dia terlepas nak didik masa kecil ni, masa besar tak nak didik dah. Apa pepatah Melayu kata, merata bolu dia dari rebungnya. Rebung tu sedap lah. Wa'uleh-wa'uleh, lembut, mudah nak betul. Kita nak condong kau ni, kau nak condong kau ni. Bila besar, kali dah dia nak buat. Cuma ada perkataan yunasiranihi au yumajjisanihi. Ada dalam satu riwayat hadis lain, yumajjisanihi ditukar dengan perkataan perkataan yang memberi makna musyrik. Semuanya yumajjisanihi juga boleh kita ketahui bahawasanya golongan majusi ni, golongan-golongan musyrik lah, golongan yang sembah api. Yahudi dan Nasara ni golongan ahli kitab, golongan yang ada kitab lah dia. Cuma yumajjisanihi, orang yang tak ada kitab dipanggilnya golongan musyrikin, golongan musyrik. Kama tuntaju, seperti mana, seperti mana tuntajul bahimah, binatang ini dilahirkan. Yang mana keadaan dia dilahirnya jama'ah. Jama'ah ni salimah al-a'dha, comelnya anggota dia, lagi kamilah, lagi sempurna. Apabila haiwan ini dilahirkan dalam keadaan sempurna, maka kita tidak kata lagi pada haiwan tersebut dalam keadaan dia ni cacat. Begitu juga manusia, bila dia sempurna, didikan dia sempurna, tak cara sungai dia sempurna, maka dia tidak akan ada cacat lagi. Jadi akan jadi cacatnya anak-anak ni bila dia ni berperangai ataupun diberi didikan secara didikan seperti Yahudi, Nasara dan juga Majusi. Dan untuk menguatkan sabda Nabi ni, Abu Hurairah petik satu ayat Quran. Surah ni surah Ar-Rum ayat yang ke-30. Yang mana Allah Taala ayat bab fitrah juga lah. Bab fitrah juga. Hari ni kecap pasal fitrah kan. Kanak-kanak dilahirkan dalam keadaan fitrah, suci Islam, ataupun dalam keadaan dia ni nak menurut benda yang dibawa. Tak. Maka Allah Taala buat mari. Abu Hurairah buat mari petikan firman Allah Taala, fitrat Allah. Agama Taala. Maknanya sini kena tetap teguh kita ni berada di atas jalan agama Ta'ala. Sebab allati fataran nas 'alaiha, yang mana Allah Ta'ala kata manusia ini diciptakan, Allah Ta'ala menciptakan manusia 'alaiha, di atas fitrah ni lah, condongnya ke arah agama, nak menuruti agama. Yang mana setiap jiwa ni dia ada dalam diri dia tu perasaan untuk menerima Islam ni, asal dia ada. Sebab dia pernah dulu berjanji dengan Allah Ta'ala ni adalah Tuhan dia. Sebab itulah bila kita jumpa dengan orang yang agama selain daripada agama Islam, bila kita tanya dia, tersambung dengan dia, dia juga bila tanya, dia kata Tuhan Allah, dia kata sebut, ataupun Tuhan yang satu, ataupun Tuhan yang mencipta langit dan bumi dan sebagainya. Maknanya dia ada sifat asal dalam diri dia tu ada, cuma dia tak kenal. Dia tidak kenal sebab kita tidak perkenalkan kepada dia. Bila kita bagi tahu, maka dia kenal. Sebab memang fitrah manusia, dia akan condong ke arah Islam. Dia ada perasaan nak berkehendaknya kepada Islam, cuma tak sampai pada dia. La tabdila li khalqillah, sini asalnya ayat ni khabar gitu lah. Tapi dia ni dengan makna nahi boleh tak? Janganlah ditukarkan ciptaan Allah Ta'ala, yang ni agama. Fitrah yang asal manusia ni yang nak ikut agama Islam, janganlah ditukar. Yang mana asal fitrah kejadian dia ni condong ke arah Islam, kita tukar ke arah lain. Begitu juga kita sekarang ni, tak, jangan tukar kefahaman kita, tak, jangan tukar syahadah kita. Kita bersaksinya, kita berjanjinya, kita mengaku nak jadikan Allah sebagai Tuhan kita, Rabb kita, dan Nabi SAW sebagai Rasul kita, ikutan kita. Kita jangan tukar. Kita jangan tukar syahadah kita dengan kita tidak ikut syahadah kita tadi. Kita kata akan ikut syariat yang dibawa oleh Nabi, tiba-tiba kita tak ikut. Tiba-tiba bila ada orang buat syariat baru, kita ikut. Seolah-olah kita telah menukarkan cipta Allah Ta'ala tadi, fitrah tadi, agama Islam tadi. Sedangkan Allah Ta'ala kata zalika dinul qayyim, agama Islam itu agama yang betul-betul lurus. Jadi dengan ayat Quran ni, dengan hadis ni, bolehlah kita bahas bahawasanya agama Islam ni sebenarnya sekalinya sudah ada asal lagi dalam diri kita. Cuma apabila tidak diasah, maka dia tak keluar, tak terbit. Dah. Macam orang zaman ni lah, asal bakat menyanyi lah, asal bakat melawak lah. Waktu baru tak ada asal lah tu. Tapi agama Islam ni tak ada kata fitrat Allah. Ataupun Nabi kata budak-budak ni dilahirkan illa dalam keadaan dia ni anda dah cenderung ke arah nak amal Islam. Jadi apabila anda dah benda gini, kita kena asal dah, ada dah bakat, ada dah tarikan untuk amal Islam, kita asal lagi. Walaupun kita tahu di usia yang lanjut, kita asahlah bakat orang ada tu, kecenderungan kita terhadap Islam tu tak, kita tambah lagi supaya kita betul-betul benar-benar mengenali apa itu Islam dan kita dapat amal macam mana nak amal agama Islam ya betul. Gitu ni tak duduk buat amalan yang mana bukan amalan original, tak, amalan yang ditukar. Sedangkan Allah kata dah tadi, la tabdila li khalqillah, jangan tukar fitrah tadi, jangan tukar bagi asal, jangan tukar, tak nak modify lah. Kalau kata kau bagi asal modify tak boleh biji-biji, gitu juga agama. Kita nak modify kat asal tak boleh, tak, kita nak aman-aman kita tak boleh, tidak akan diterima. Gitu. Pada sini lagi boleh lagi kita tengok hadis ni. Kita nak kata nak buat perumpamaan dengan zaman sekarang, masalah-masalah kejadian sosial dan sebagainya. Semua sekali bukan berpunca daripada anak-anak, semua sekali berpunca daripada ibu bapa juga, berpunca daripada ibu bapa. Sebab hadis ni jelas dia bagi tahu, fa'abawahu, ayah dia, mak dia, tak, ayah dia dan mak dia, kedua-dua orang tuanya menjadikan budak terlalu mana. Kita tak boleh nak kata takdir, sebab hadis ni kata orang tua dia. Sebab apa kita nak kata takdir? Kita nak pelepas diri kita ya? Kita nak kata kita sudah didik dah, tapi masalahnya kalau kita didik dengan sebenarnya tidak akan jadi gitu, dah, tidak akan jadi macam itu. Masalah didikan di tempat kita pun kurang, didikan agama kurang. Ada tengok dalam satu forum tu, ada cikgu tu bagi tahu pelajar sekolah dia, dia tingkatan 3, ramai ya tak boleh ngecak, nak ngecak tak reti. Dia tingkatan 5 boleh bila dengan tangan, nak baca Fatihah tak reti, nak baca Fatihah tak reti. Bila baca Fatihah tak reti ni, semaya jauh sekali lah, Fatihah tak reti, At-Tahiyyat lagilah tak reti. Sebab Fatihah ni baca sama tak. Orang Melayu kita lah baca sama, ada kematian sikit Al-Fatihah lah, enggak mesti baca. Dalam Al-Fatihah aku tak reti. Macam mana didikan, pendidikan macam mana gaya? Jadi kita kena ubah, kita kena ubah. Ada terdengar dalam forum, dalam radio tu dia bagi tahu, kalau sekiranya anak ni sekolah asrama penuh, jadi waharian anak ni comel, bagus, dengan pagi ni sembahyang subuh berjemaah, lepas tu makan pagi, lepas tu ke sekolah, balik sekolah sembahyang zuhur berjemaah, lepas tu ada aktiviti, lepas tu solat asar pula berjemaah, Dr. Witi, baiklah, sebagainya. Lepas tu petang, maghrib, suai Jumaat, Isya Jumaat, solat Jumaat, dah di sekolah. Bila siapa hari minggu, ibu bapak balik, dia ambil anak balik ke rumah. Bila siapa di rumah, anak-anak tidak lagi disuruh untuk solat. Siapa saja di rumah, asal asal adalah menggawak yang kerja asal maghrib. Siapa dia pun maghrib, sudah ketinggalan solat Jumaat maghrib, tak pergi masjid dah, solat ngamak ayah budak dah. Lebih menyedihkan lagi, tak tanya nak sembahyang, terus tinggal. Esok pun tak sembahyang, esok pun tak apa, hari cuti subuh, Jumaat pun tak tahu ke mana dah. Kalau Kelantan Jumaat cuti dah, kalau sini cuti satu Ahad. Jadi tengok dari segi gaya didikan ni, ibu bapa bila dia ambil anak daripada sekolah, siapa di rumah, dia tidak menekankan anak-anak. Jadi sini salah siapa? Salah pihak sekolah ke, salah pihak ibu bapa? Sedangkan di sekolah dia ajar dengan cara yang begitu molek, begitu comel. Bila balik di rumah, ibu bapa pun abaikan keadaan anak-anak. Mana kita sedih ya? Ibu bapa lah kita sedih. Sebab tu lah masa kita nak nikah dulu, tiga, empat bulan lepas masuk kursus dulu, dia kata kena ada ilmunya. Nak kahwin ni kena ada ilmu rumah tangga. Kena ada ilmu rumah tangga tu penting. Kalau langsung tak ada ilmu rumah tangga, memang akan jadi porak-poranda dalam rumah tangga. Tak, kena ada ilmu. Walaupun kita ada dan kita masuk lah, dengar dia nak bagi tahu, kita dengar dia nak bagi tahu apa boleh sebagai peningatan kepada kita dan sebagainya. Jadi ada tempat-tempat tu molek dah dia bagi tahu, bagus dia bagi tahu. Nak nikah ni kena ada ilmu rumah tangga, supaya dapat jaga anak-anak, dapat didik yang steady. Jadi kebanyakan kita sekarang ni bila nak kahwin hanya tahu kursus kahwin, dan selepas itu tidak lagi ada usaha untuk apa, cari jalan dah, untuk mendekatkan kita dengan ilmu, untuk boleh kita mendekatkan diri dengan Allah Ta'ala. Tak ada. Lepas ada nikah, ada anak. Bila ada anak, sibuk pula kerja nak cari rezeki, nak tanggung anak. Tidak ada masa, tidak ada ruang untuk belajar ilmu, tidak ada ruang untuk menghadap Allah Ta'ala. Tak ada. Ini yang kita sedih. Umat Islam kita lah ni, ini yang kita sedih. Cuma kita orang yang belajar ni, orang yang tahu ni, kita kena sabar lah. Kita kena rasa juga sebanyak Allah Ta'ala bagi tahu dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum, wahai orang yang beriman, ku anfusakum, jagalah diri kamu. Pertama sekali kena jaga diri sendiri. Yang kedua, wa ahlikum, ahli keluarga kamu, isteri kamu, anak-anak kamu, nara daripada api neraka. Kena jaga. Mengikut tafsirannya, ku situ, jaga situ dengan makna tafsiran dia, bui ilmu agama. Sebab jika dia reti agama, dia faham agama, dia dapat jaga diri dia, dapat jaga diri dia daripada terjerumus masuknya ke dalam neraka. Sebab bila dia reti agama, dia tahu benda ni halal, benda ni haram. Dia tahu benda ni boleh buat, benda ni tak boleh buat. Jadi dia ada apa, kalau bawa kata dia ada break. Tak. Bila nak terlanggar sesuatu, dia akan break, boleh break. Sebab dia ada panduan dia. Ada steering, boleh elok. Jadi habis cerita dulu. Hadis yang ke-13, hadis yang ke-91. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi khamsi kalimatin fa qala inna Allaha la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama yakhfidul qista wa yarfa'u, yarfa'u ilaihi al-amalul lail qabla amalin nahar wa amalun nahar. Dengan roh kan dengan hamzah situ. Nahar sini salah. Wa amal qabla wa amalun nahar qabla amalil lail. Hijabuhu an-nur. Law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhi. Ma inta ilaihi basruhu min khalqih. Rawahu Muslim. Inta ilaihi basruhu min khalqih. Dari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, dia meriwayatkan hadis. Katanya dia qama fina Rasulullah. Biasanya satu kali Rasulullah SAW berdiri bocak berkhutbah di kalangan kami. Rasulullah SAW bersabda tentang 5 perkara. Katanya dia, innallaha la yanamu, sesungguhnya Allah Ta'ala ni satu zat yang tidak tidur. Wala yanbaghi lahu an yanama, dan tidak mungkin, tidak sepatutnya ada bagi Allah Ta'ala tidur. Macam mana mungkin Allah Ta'ala ni boleh tidur? Dia tak tidur dan dia tak mungkin tidur. Yukhfidul qista wa yarfa'u. Yukhfidul qista wa yarfa'u, dan dialah yang berkuasa untuk merendahkan, timbangi, wa yurfa'u, dan dialah ia berkuasa untuk meninggikan ataupun untuk mengangkat, meninggikan timbangnya, timbangi amal dia lah. Yurfa'u ilaihi amalul lail, dan diangkat kepadanya amalul lail, amalan pada malam hari, qabla amalin nahar, sebelumnya tiba amalan ataupun sebelum startnya amalan waktu siang. Wa amalun nahar, dan juga diangkat juga, diangkatnya amalan pada waktu siang, sebelumnya bermula amalan waktu malam. Dan hijab Allah Ta'ala ni dengan hamba dia ni adalah an-nur. Cuma ada dari satu riwayat lain, kita tulis dari kita ni, an-nar, dari bentuk kata nar, ini nur. Kalau nur ni cahaya, kalau nar tu api lah. Lau kasyafahu, kalau sekiranya Allah Ta'ala menyingkap ke nur hijab dia, la ahraqat subuhatu wajhi, pasti keagungan wajahnya membakar. Daripada makhluknya, apa yang dipandai. Maknanya kita kata, kalau lihat mata mandai ke depan, seluruh benda yang dilihat daripada makhluk ni, semua akan terbakar. Sebab tak boleh tahan. Ini dia daripada oleh Muslim. Jadi bab apa nama ni, hijab nur ni, dan bab apa pembukaan nur, kalau tak laku kau ni pasti akan terbakar ni, sudah berlaku ya pada zaman Nabi Musa. Biasanya Nabi Musa bila dia kecek atau cakap dengan Ta'ala, dia nak tengok Ta'ala. Kalau belajar tafsir akan jumpalah ayat dia. Dia tak kata kalau Nabi Musa tak mampu nak tengok. Tak kata akhir, tapi tengoklah kepada bukit. Unzur ilal jabal. Dan bila Ta'ala zahirkan kekuasaan dia, hancurnya bukit. Terus pesannya Nabi Musa tak mampu nak tengok. Dengan zat kita yang ada sekarang ni, dengan tubuh badan kita sekarang, tak mampunya nak tengok. Kalau dah terakaknya hijab nur Ta'ala ni, pasti akan terbakar. Dia ada dalam hadis tu, Aisyah kata, hadis Bukhari tak silap, bagi siapa yang kata Nabi Muhammad tengok Tuhan dia, maka dia telah dusta. Jadi Nabi masa pergi surat Mi'raj tu, dia tengok Allah Ta'ala dalam keadaan ada hijab nur tadi lah, cahaya. Ada dalam keadaan tengok tapi dalam keadaan cahaya. Maknanya bukan tengok betul lah, tengok dalam keadaan cahaya. Di syurga ada tak? Di syurga nanti, kalau berdasarkan ayat Quran gampang adalah kata boleh tengok. Antara nikmat yang terbesar sekalinya boleh tengoknya Allah Ta'ala. Cuma ada dalam hari-hari lain Nabi biasa bagi tahulah, aku mimpi tengok Tuhan aku. Mimpi ni dia lain sikit lah, dia tengok dari keadaan jaga dah. Satu ada dalam hatinya, Nabi kata tengok Allah Ta'ala, tengok dalam mimpi. Kalau luar, hanya tengok dalam keadaan tengok cahaya. Kalau dah sekiranya Nabi boleh tengok Allah Ta'ala, itu sebagai mukjizat Nabi lah. Sebab kita berpandang hadis Aisyah kata gitu ialah, dia kata kalau dia kata Nabi Muhammad tengok secara jelasnya Tuhan dia, maka dia sudah bohong. Tapi kita berhenti sekat tu lah. Jika betul Nabi boleh tengok, memang itu mukjizat dia lah. Kita tidak perlu nak bertekad lah, sebab dia memang Nabi. Tak, mungkin taklah pilih dia untuk boleh tengok. Tak, okey. Lepas tu pula amalan, tengok amalan. Wa amalun nahar qabla amalil lail, diangkatnya amalan siang hari sebelum bermulanya amalan waktu malam. Ada dalam hari lain bagi tahu malaikat pencatat amal ni akan turun naik dua kali sehari. Sekali naik pada waktu asar. Maknanya betul dengan hadis ni, amalan siang hari akan diangkat sebelum bermulanya amalan malam hari. Maknanya asar diangkat ke langit, mana belum lagi bermula untuk amalan malam. Sebelum maghrib naik. Belum bermula amalan malam, amalan siang sudah dua. Begitu juga hadis sebelum dia ni, yurfa'u ilahi amalul lail qabla al-nahar, diangkat ke amalan malam hari sebelum siang subuh. Akak subuh tak start siang lagi dah. Jadi dua kali seharinya amalan manusia ni diangkat, dua kali sehari sebelumnya siang, sebelumnya malam. Lepas tu naik lagi yang cepatnya. Cepatnya Allah Ta'ala nak angkatnya amalan-amalan. Malaikat ni buat kita dengan cepat. Tak ada lah pakai resuah kau gapa berhenti dengan pengendalian dia, tak ada. Buat kerja dengan patuh semati. Dari sini belajar kata rayaknya diangkat amalan malam sebelum startnya amalan nahar. Sini nak ayat cepatnya malaikat ni dia buat kerja dia, yang mana diangkatnya amalan siang hari selepas pada waktu asar, dan amalan malam diangkat selepas pada waktu subuh. Tak disebut lah. Cantat tu adalah yang mungkin aktif ni. Maka aktif, kalau maka aktif ni. Okey, yukhfidu al-qista wa yurfi'u. Dia ni Tuhan, ya, boleh merendahkan. Al-Qista sebelah sekali bermakna timbangnya. Bila kata timbangnya sini boleh diterjemahkan berbagai-bagai lah. Sama ada dia merendahkan timbangnya amalan, ataupun dia meninggikan timbangnya amalan, ataupun dia merendahkan timbangnya rezeki, ataupun dia ni meninggikan apa nama ni timbangnya rezeki. Contohnya orang ni kaya, orang ni senang, orang ni susah. Sepatutnya berkata mula-mula Nabi kata innallaha la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Jadi hadis ni serupa dengan ayat kursi lah. Kita baca la ta'khudhu sinatun wa la nawm. Tidur pun tak. Rasa nak ingat dia bukan ngantuk lagi. Sinah tu. la ta'khudhu sinatun wa la nawm. Naum tu tidur. Sinah ni bukan ngatuk mana dia akal. Macam kita kalau ngatuk pun tidur dah, tapi dia ada rasa-rasa nak ngatuk tu tak ada akal. Nah, maknanya benda-benda gini ni tidak layaknya bagi Allah Ta'ala. Jadi yang sini kita kena apa? Sifat Allah Ta'ala. Nabi menafik Allah Ta'ala ni lemah. Allah Ta'ala ni bukan Tuhan yang lemah. Banyak kita jumpa dalam Quran Ta'ala yang beritahu dia Maha Aziz, Maha Perkasanya dia, Maha Qahar, Jabbar. Sifat-sifat keagungan dia, sifat apa yang tidak dikalahi oleh musuh dan sebagainya. Jadi bila Allah Ta'ala ni tidur, maknanya dia ni ada lemah. Dia ni boleh dikalahkan oleh mana-mana Tuhan. Ya. Orang musyrik, dia orang mana-mana kata ada Tuhan lain. Dah. Dan tidak mungkin juga tak ada tidur. Kalau dia tidur, siapa nak uruskan dunia kita? Tak. Yang mana pentadbir sekalian alam ni Tuhan. Mana? Ah. Jadi inilah sifatnya Allah Ta'ala. Sifat Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ni Tuhan ya. Maha sempurna, tidak perlu tidur. Sebab apa tidur? Kita tidur. Kita tidur sebab kita sudah tidak mempunyai tenaga lagi untuk buat kerja, untuk buat segala sesuatu. Tak cekak lah lagi, tak larat. Jadi kita kena tidur. Tidur untuk meneruskan kehidupan seterusnya lah. Sebab tu banyak hadis-hadis kata dari syurga ni tak ada tidur. Tak ada tidur. Tidur tak ada. Sebab kalau tidur rugi lah. Tak dapat nak menikmati nikmat syurga tu kalau tidur. Mati tak ada, dia adik-beradik mati pun tak ada di dalam syurga. Sebab kita sedia malam dah kan, tidur-tidur ni adik-beradik dah kan, mati. Tak apa. Jadi bila kita kata Allah Ta'ala ni tidur, atau kita berfaham bahawa Allah Ta'ala ni tidur, mana kita menganggap Allah Ta'ala ni Tuhan yang lemah. Sebab tu orang Nabi kata Allah Ta'ala ni satu zat yang tak tidur, mana zat yang tidak lemah. Dan dia tidak mungkin akan tidur. Dan dia berkuasa. Secara mutlaknya dia berkuasa. Di tangan dia lah segala kuasa. Yang kata Allahu ala kulli syai'in qadir. Dia lah boleh memperluaskan rezeki pada siapa-siapa dia nak. Dia lah boleh menyempitkan rezeki siapa-siapa dia nak. Dan dia boleh memberatkan timbangan amalan siapa dia nak. Dia boleh merengaikan. Tak. Dan juga dialah yang mengangkat dengan perintah kepada malaikatnya mengangkat amalan-amalan manusia sebelum tiba pada waktunya sudah diangkat. Ya Ta'ala juga telah membuat hijab antara dia dan makhluk-makhluk dia dengan adanya nur, hijab nur. Kalau sekiranya hijab dia ditersingkap, pasti makhluk-makhluk ada depan dia, pandangan mata dia akan hancur, akan terbakar. Ni lima kalimah yang Nabi kecek dengan sahabat-sahabat. Ya. Zikir-zikir untuk beratkan timbangan. Zikir-zikir untuk menguatkan timbangan. Zikir pagi petang. Ada zikir untuk memberatkan timbangan kalau ngaji dalam Sahih Bukhari, hadis hangalah tu. Apa dia kata? Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatan ala mizan. dua kalimah yang mana rengeh pada bibir, beratnya di mizan. Kita subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Ya subhanallah alazim. Allah sekali. Dia ada dua kali atau tiga kali dia sebut dalam Bukhari, cuma di Allah sekali ada hadis tirat. Mana adalah amalan. Jadi amalan jadi syariat oleh Nabi ni ada dah sebenar sekali. Tapi orang kita ni tak cukup. Tak cukup capur dengan tak biasa jumpa. Tak pernah jumpa amalan yang mana boleh memberatkan timbangnya. Jadi akan reka berbagai-bagai amalan. Tak suruh banyak amalan. Wah, kalau dia belajar banyak lagi amalan-amalan sunnah yang belum lagi dia amal. Tak, belum lagi amal. Puasa 3 hari sebulan tak amal. Tak. Puasa 3 hari sebulan tak amal. Sibuk dapat benda lain. Dia pada bulan ni, bulan apa panggil? Kelantan panggil bulan Maulud. Bulan kelahiran Nabi. Banyak hadis-hadis palsu dikeluarkan. Hadis-hadis yang disandarkan kepada sahabat-sahabat. Semua tu berkaitan dengan amalan, ganjaran amalan. Bagai siapa dia okey ke kata-kata saya dia nak wakaf. Okey hak tu sebelah, mungkin okey hak tu. Dia kata barang siapa yang mengeluarkan 1 dirham untuk majlis bacaan maulud ni, dia akan menjadi teman Abu Bakar di dalam syurga. Antara dan hak paling kuat sekali lah, hak paling besar sekali pahala. Dia kata kata-kata ni mari daripada Ali radhiyallahu anhu. Dia kata barang siapa yang mengeluarkan 1 dirham untuk majlis bacaan sambutan maulud, ataupun dia ni seorang yang menganjurkan, seorang penganjur, maka dia mati dalam keadaan iman, dan mana dia ni akan masuk syurga tanpa hisab. Itu yang sedap nak buat tu. Apa lagi benda ni? Masuk syurga tanpa hisab. Buat lah. Tak. Oleh kerana tidak belajarnya hadis. Dia kata sebab tak belajar hadis, tak tahu. Kalau sekiranya ada perkataan Abu Bakar, ada perkataan Umar, ada perkataan Uthman, ada perkataan Ali radhiyallahu anhum ni, pasti akan ada dalam kitab-kitab hadis. Mereka ni sambut pernah buat sambutnya Maulid Nabi. Dan tidak akan ada lagi percanggahan ataupun khilaf di kalangan ulama tentang hari lahir Nabi, tarikh lahir Nabi. Setengah kata 12 Rabiul Awal, setengah kata 9, 8 pun ada. Jadi apabila adanya sahabat ni sambut, maka tidak akan jadi khilaf lagi di kalangan-kalangan ulama-ulama tentang tarikh lahir Nabi. Jadi khilaf di tarikh lahir sebab sahabat tak biasa buat, tak pernah buat. Sebab terjadi khilaf. Jadi mereka mengeluarkan hadis-hadis, asar-asar yang tidak tahu asal mari mana. Buat hujah. Yang mana hujah langsung-langsung tak masuk akal. 1 dirham mati dekat dia penuh beriman, masuk syurga tanpa hisab. Lepas tu dah ramai gila-gila duk selalu buat, duk buat gontu, duk buat goni. Sebab pahala terlalu besar yang dijanjikan. Sedangkan amalan-amalan sunnah banyak lagi. Contohnya Nabi puasa pada hari lahir dia. Kita cinta Nabi, kita puasa lah hari Senin ni. Tak, tiap-tiap minggu ada hari Senin. Masuk hari Senin je puasa, masuk hari Senin je puasa. Tapi tak setia kita nak makan, kita nak puasa. Sebab tu lah bila buat maulud ni suka. Kalau kat kampung, kat Kelantan, tiap-tiap malam kalau boleh Rabiul Awal ni, malam ni rumah orang ni, malam ni rumah orang ni, malam ni rumah orang ni, kenyang lah malam, tak payah masak lah. Suka lah jajak rumah. Masa kecil-kecil dulu ada main-main ikut surau aku ni, orang ajak lah pergi. Upacara kalau ya dulu-dulu betul-dulu dia akan ada bacaan berzanji tu. Bacaan dengan lagu dan berbagai-bagai lagu. wajah jannatu banyak baca tegak lah. Lagi baca pula tu baca bunyi Arab. Bila bunyi Arab dia ni agama sedap lah bunyi. Tapi makna dalam tu sebab tu banyak makna tu dia. Ada makna yang silap. Ada katanya dalam tu dia kata masa Nabi nak dilahirkan mari ni 4 orang perempuan. Tak. Macam-macam dia tulis. Sedangkan benda tak ada siapa pun tulis masa tu. Sebab tidak ada orang tahu masa tu Nabi tu nak jadi Nabi. Tak ada lagi tarikh. Tak ada lagi kitab sejarah tulis. Sebab dia bagi sambung beda mana. Tak ada. Habis kita tengok hadis seterusnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah mala'a لا تغيضها نفقة سحاء الليل والنهار أرأيتم من أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يده وكان عرشه على الماء wa biyadihil mizan yukhfidu wa yarfa' muttafaqun alaih. Wa fi riwayat li Muslim yaminullah mal qala Ibn Nubair mala'an sahau la yaghiduha syai'ul lail wan nahar wa anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dhararil musyrikin qala Allahu a'lamu bima kanu 'amilin muttafaqun alaih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dia meriwayatkan hadisnya daripada Rasulullah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadullah mala, penuh tangan dia penuh. La tughiduha nafaqatun, yang mana tidak akan berkurangannya kerana selalu memberi nafkah. Sahak, Allah Ta'ala ni bersifat sahak. Tuhan yang sentiasa memberi dermawan. Al-laila wan nahar sini memberi mana sentiasanya dia ni memberi. Tak kira siang ke malam ke bui sama. Ara'aitu, satu pertanyaan. Tidakkah kamu tengok? Ma'anfaqo, apa yang telah Allah Ta'ala belanjakan mudz, semenjak khalaqas sama' wal ardh, semenjak dia telah mencipta langit dan bumi. Banyak mana dah dia telah bui. Dah, yang dengan oksigennya, yang dengan rezeki berbagai-bagainya, banyak dah dia telah bagi. Fa innahu lam yaghid ma fi yadihi, tak berkurangnya benda yang ada di tangannya. Wa kana 'arshuhu 'alal ma'. Dan ada pun Arash Allah Ta'ala ni berada di atas air. Wa biyadihil mizan, dan di tangannya adanya mizan. Tadi kata al-qisth dah ni al-mizan serupa makna tadi. Yang mana di tangan Allah Ta'ala ni adalah alat timbangnya, yang mana dia boleh meninggikan atau dia boleh merendahkan rezeki ke ataupun amalan-amalan. Hadis ni riwayat oleh Bukhari dan juga Muslim. Dan dalam riwayat Muslimnya kata, yaminullah, tangan kanan Allah Ta'ala malah penuh. Qala Ibn Numair malah, penuh lagi mencuruh-curuh. Sahak la yaghidwa syai'un al-lail wan nahar, yang mana bila dia ni sentiasanya dia mendermakan ataupun menafkahkan benda khazanah yang ada di sisi dia, tidak akan berkurangnya walaupun sedekah tersebut, walaupun pemberian tersebut sentiasa mengalir siang malam, walaupun mengalir, selalu mengalir keluar, tapi tidak berkurangnya khazanah Allah Ta'ala. Dia Allah Ta'ala kata, wa in min syai'in illa indana khaza'in, dan tidak ada suatu pun melainkan pada sisi kami sahaja pembendaharaannya. Khazanah di sisi Allah Ta'ala ada khazanah. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, dan tidak kami menurunkan ia kecuali dengan qadar dia ditetapkan, qadar dia tertentu. Maknanya benda ni milik Allah Ta'ala. Bila dia bagi, benda tidak akan berkurang. Kalau lah nak kata kurang, ada diberitakan Allah Ta'ala suruh celup jarum di dalam laut, dia angkat naik, ia tersisa daripada jalan tersebut. Itu kalau luar daripada khazanah Allah Ta'ala. Kalau luar, kalau berkoreng, tapi tidak. Jadi nelayannya satu sifat yang perlu digambarkan, yang mana perlu manusia ni, okay? Sifat Allah Ta'ala ni maha kaya. Maha kayanya Allah Ta'ala, segala khazanah ni duduk dengan dia. Segala khazanah duduk dengan dia. Sebab pada kebiasaannya sesuatu yang keluar pasti akan jadi kurang. Tetapi bagi pihak Allah Ta'ala, benda yang sentiasa keluar ni tidak jadi kurang. Jadi Allah Ta'ala telah infak ni, Allah telah memberi ni semenjak dia mencipta lagi. Start dia buat langit, dia buat bumi, dia bui, ada haiwan, ada binatang yang duduk di bumi, dia bagi rezeki. Lembu kambing pun makan, manusia pun makan. Semua sekali tu rezeki daripada khazanah Allah Ta'ala lah. Dalam riwayat Muslim dia sebut yaminullah, tangan kanan Allah Ta'ala. Dalam riwayat Bukhari kata yadullah, tangan Allah Ta'ala. Jadi masalah tangan ni skalalah kita kata kita kena apa? Kena isbat ke? Tak. Kita tak boleh nak ta'wil ke sifat Allah Ta'ala. Tidak boleh yang kita nak kata tangan dengan kuasa. Cuba kita terjemah Yadullah mana? Kuasa Ta'ala benar. Dengan perkataan tangan Ta'ala benar. Mana lebih masuk mana? Kita kata kuasa penuh. Kuasa penuh tidak akan kurang. Jadi makna itu tidak berapa tepat. Cuma golongan yang terkemudian dipanggil golongan khalaf. Dia suka untuk tukar. Dia cara dia pun niat dia sebenar sekalinya, tujuan asal dia juga untuk mengesahkan Allah Ta'ala, supaya manusia ni tidak fikir tentang zat Ta'ala. Sebab itulah dia tukar makna. Tapi kita lebih patutnya ikut golongan-golongan salaf. Mereka ni tidak soal dan tidak buat apa-apa, cuma beriman sahaja. Bila Ta'ala kata ada tangan, tangan lah dia. Yadun macam mana? Laisa kamislihi syai'. Tangan ni tak serupa dengan tangan orang. Tak serupa dengan tangan mana-mana makhluk. Tak sama. Walaupun ada satu hadis dalam hadis tu bagi tahu Allah Ta'ala telah menciptakan Nabi Adam dengan gambarannya. Gambarannya sini ni banyak pendapat-pendapat ulama. Antaranya Imam Imam Ahmad. Dia kata kalau orang kata gambarannya sini nya rujuk bagi Adam, maka dia orang Jahmiyah ke kemudian dia tak ingat. Dan ulama lain kata surah tu situ nak merujuk bagi gambarannya Nabi Adam. Debat perbahasan panjang lah tentang hal itu, perbahasan panjang. Kita nak bahas pun tak ada. Tadi dan sampai tepat dia lah tepat. Jadinya kita bila jumpa hadis atau ayat Quran seperti ini, kita hanya perlu beriman sahaja, tak perlu kita tanya. Tidak perlu kita bersoal ke macam mana tangan Allah Ta'ala. Tak tahu tangan Allah Ta'ala buat amal banyak untuk syurga, kita ingat insya-Allah boleh tengok. Atas dunia ni kita tidak diperintahkan untuk memikirkan tentang zat Allah Ta'ala. Tak boleh kita nak fikir tentang zat Allah Ta'ala. Rasa ada dah hadis sebelum ni bagi tahu tak boleh nak fikir yang manusia ni tentang zat Allah Ta'ala. Tak nak fikir, tak pandai dengan akal kita. Ustaz, masuk sifat 20. Sifat 20 apa gimana tak? Dia sifat 20 ni bagi saya lah, bagi anak lah. Pengajian dia tidak salah. Dan kita juga tidak mengkafirkan orang yang ngaji sifat 20. Nah, cuma je nak tanya balik, cukup ke sifat 20 tu untuk menjadikan iman kita ni kemah terhadap Allah Ta'ala? Nah, kalau tak cukup kena ngaji lagi kita lain. Sebab kita akidah ni bukan sifat 20 saja, banyak kita. Dan sifat Allah Ta'ala lebih daripada 20. Bukan 20 ni sifat Allah Ta'ala. Dan sifat 20 ni mari mana? Kena tahu siapa yang buat sifat 20 ni, apa tujuan asal dia buat sifat 20 ni. Orang kita lah ni tanya, saya tak tahu. Tak tahu mungkin lah kena belajar sifat 20. Tak ngaji sifat 20 tak sah semaya. Sahabat mula tak ngaji sifat 20, tak sah belakang. Imam-imam pak pun tak ngaji belakang sifat 20 ni. Tak. Imam Asy'ari sendiri pun tak ngaji sifat 20 ni. Moga-moga dia buat 20. Dia buat tak sampai 20. Imam lain pula tambah. Sebab tu dia kata Imam Asy'ari dan juga Maturidi dia campur dua tu, bunyi 20. Lepas tu macam mana boleh keluar fatwa kata orang tak belajar sifat 20 ni tak sah sembahyang? Imam Asy'ari sendiri tak sah lah, tak belajar sifat 20. Sebab dia buat tak cukup 20. Jadi gitu. Kalau rasa cukup, kita rasa cukup dengan belajar, kita apa? Tapi kebanyakan kita tengok orang yang belajar ni masih tak kenal apa itu syirik. Sebab dia akan menggunakan sifat mustahil bagi Allah. Tidak mustahil bagi Allah Ta'ala untuk tidak mustahil, memang tidak mustahil. Lawannya tak kena. Tetapi lawan syirik. Ini sifat wajib lawan mustahil. Bila kita kata takkan Ta'ala tak terima, sebab dia akan menggunakan sifat mustahil tadi. Penggunaan yang salah lah. Sifat mustahil tu betul lah dia nak bagi tahu Allah Ta'ala macam ni, mustahil Allah Ta'ala macam ni. Tapi dia ambil mustahil tadi, dia guna pada tempat lain. Itu tak salah. Mustahil tak boleh buat. Mustahil Ta'ala tak terima, kita buat ambil baik. Mustahil. Dalam hadis ni ada sebut tangan kanan. Ada hadis lain sebut tangan kiri? Tak ada sebut tangan kiri, sebut tangan kanan. Ada setengah ulama kata Allah Ta'ala tangan dia kanan dua-dua. Sebab itulah kita kata tak payah, tak payah fikirlah. Kalau kita kata tangan kanan macam mana, kita akan kita bukan nak fikir, dia akan terfikir dengan sendiri. Macam mana kanan dua-dua? Tak. Itu hadis seterusnya baca tu saya kan. Wa anhu ni daripada Abu Hurairah juga. Dia kira kalau biasa kita hadis kalau rawi dulu dia akan guna wa anhu gitu ya. Ini wa anhu situ kita tengok hadis sebelum lah. Daripada Abu Hurairah. Anhu daripada dia ni daripada Abu Hurairah. Mana hadis jadi buat kali Abu Hurairah juga. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ni pernah ditanya tentang zarariyil musyrikin, zuriat-zuriat anak-anak orang musyrikin, orang bukan Islam. Qala, jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'lam, Allah Ta'ala lah Tuhan zat yang Maha Mengetahui. Bima kanu amili, terhadap apa yang mereka buatkan, amalkan, kerjakan. Mananya Nabi pula tahu dah. Tak. Cuma ada dalil hadis lain banyak sebut tentang ni. Di awal-awal dulu asal sebut dah. Ada kata ada Aisyah tak silap. Dia kata untunglah anak-anak muda, budak-budak muda yang mati sebelum balik. Tapi ada Nabi lagi Aisyah kata gitu. Maknanya anak-anak golongan kaum musyrikin ni juga mengikut takdir yang Allah Ta'ala tetapkan. Dia mati kecil ke, dia mati besar ke. Jadi jelasnya dari hadis ni Nabi SAW bila ditanya benda yang tidak pasti, dia kata dia surrender. Nabi tak tahu. Ada dalam ayat banyak lah. Nabi bagi tahu, aku tidak tahu benda ni hujan atau mana dan sebagainya. Banyak Nabi kata benda dia tidak tahu. Dan ada Jibril tanya tentang kiamat pun Nabi jawab tak tahu. Tak. Sebab benda ni tak tahu. Cuma ada ulama kata lah, hadis ni, nak baca ni, hadis di awal Islam lah. Nabi dah lahu. Sebab ada hadis menghadis dia berperingkat-peringkat lah. Ada hadis di Madinah, ada hadis jadi lain lah. Macam juga untuk musim haji, bila duduk di Madinah, Nabi kata orang ihram tak boleh bakar ni, tak boleh bakar benda ni. Tapi bila pergi Mekah, bila buat haji, jadi fatwa lain. Bila orang tak ada selipan, Nabi kata bakarlah tak apa. Jadi begitu juga sini. Ada setengah ulama kata hadis ni hadis apa nama ni, awal-awal Islam, awal Islam ramah kan, masa perai ke perai terbunuh nak mati, ada anak orang musyrikin. Ada orang tanya dengan Nabi nya, jadi itu tak penting mana. Apa penting sekali Nabi ni bila ditanya, dia jawab tak tahu. Benda yang dia tak tahu, dia orang panggil tawakuf, berhenti daripada ghaib, benda yang tak tahu. Dalam hadis lain Nabi SAW bila dia ditanya tentang satu perkara yang mana perkara tersebut belum ada wahyu lagi, Nabi tak jawab sehingga adanya wahyu. Begitu juga kita bila ada sesuatu benda ia tidak ada ilmu kita daripada wahyu, maka kita tak ada buat. Maka dalam surah Al-Qur'an ada sebut, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilm fala tuṭi'hum. Jika sekiranya ni ibu bapa lah, dalam ayat lain pun ada juga yang mana kamu ini yang disuruh untuk berbuat benda yang mana kamu tidak ada ilmu padanya, maka tak boleh buat. Tak ada ilmu, tak ada ilmu wahyu lah. Maknanya tidak ada ilmu, sini tidak adanya syariat yang ditunjuk. Maknanya dalil tak ada. Mana dalil benda ni kata boleh buat? Tidak ada dalil, tidak ada ilmu, maka tak nak buat. Sebab sesuatu amalan nak jadi sunat ke dia, nak jadi wajib ke dia, perlu ada amalan. Tiba-tiba mereka kata kita buat benda ni sunat, benda ni sunat. Sunat ni boleh pahala. Biar pahala ni Allah nak bagi. Benda pahala tak nak bagi ni kena ada amalan. Asal amalan daripada Nabi. Bila benda tidak ada asal daripada Nabi, maka benda ni macam mana nak jadi pahala? Dan kita nak meletakkan dia jadi sunat pula, tak? Maka benda ni jauh sama sekali. Jadi banyak ulama tafsir dengan hadis ni. Setengahnya kata dia ni akik ikut ayat dia kena neraka. Setengah kata dia ni ahli syurga. Sebab asal fitrah kejadian hadis tadi, budak-budak ni dilahir dari keadaan fitrah. Dan setengah kata dia ni jadi khatam ahli syurga. Dan setengah kata dia ni duduk di antara syurga dan neraka. Macam-macam tafsir Jadi cuma je kita tawakuflah sini. Seperti mana Nabi kata Allah Ta'ala tahu apa yang dia akan buat dengan demo ni. Jadi kita berserah pada Allah Ta'ala. Gitu. Ustaz, dapat mengatakan bahawa kalau kita ni ada anak lelaki yang akan balik hingga kecil dia cerita ada orang dikabarkan bahawa anak itu akan menunggu kita di syurga. Itu ada apa? Kalau lelaki sakiti perempuan, tak tahu lah dikatakan lelaki. Tapi ada satu hadis tu anak lupa lah, dalam dia sadar kepada orang perempuan, orang yang kematian 3 orang tersilap, 3 orang. Kemudian diminta oleh sahabiah, kata dua, cuma nak ingat lah, nanti nak cek semula lah. Tak ingat tak boleh nak bagi tahu kalau tak ingat ni. Nabi tak tahu tak boleh nak kacau, nak kata tak ingat. Sebab kadang-kadang soalan kita boleh jawab, sepatutnya kita jawab, soalan kita tak ingat ni kita kena mengaku tak ingat lah. Tak, kelemahan kita. Jadi kalau kita jawab betul tapi di luar ilmu pun jadi masalah juga. Jadi kita kena cek siapa sahih betul baru berani nak ajar. Jadi kita ni habisnya fasal yang pertama. Fasal yang kedua dia hadis kena perinci sikit lah. Sebab tu yang kita ni dia kata kalau fasal pertama dia ambil hadis daripada Bukhari Muslim. Sebab tu dah tak perlu ayat sahih kau tak sahih dah. Pakai baca je tadi. Cuma dalam pasal yang kedua ni dia akan ada hadis-hadis tu yang kita ni akan kutip daripada hadis-hadis selain daripada Bukhari Muslim. Jadi kebanyakan hadis ni ada termasuk yang gharibnya, termasuk hadis hasannya, mungkin termasuk hadis yang dhaifnya. Jadi kena perinci lebih sikit lah hadis dalam bab kedua ni. Jadi yang maksud setakat dulu. Wallahu ta'ala musta'an. Sudah molek.